Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahra as-siyami lil mu'minin. والذي فتح للعباده المؤمنين أبواب الجنة والذي بسط يديه بالرحمة والمغفرة والحسنة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على صاحب الشفاعة نبي الرحمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا وأنت مولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين لهم بالاستقامة إلى يوم القيامة سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نويت تعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه أما بعد Ma'asyiral muslimin, muslimat wa jumratal mu'minin, mu'minat hadirin. Kaum muslimin wal hadirat, kaum muslimat rahimani wa rahimakumullah. Ada satu wasiat daripada Allah Subhanahu wa taala yang disebut sebagai wasiat sepanjang zaman, memberikan pemaparan makna kepada kita bahawa wasiat ini pernah diberikan kepada setiap para nabi, para rasul. Wasiat ini pernah diberikan kepada Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam, abal bashar. Wasiat yang sama pernah diberikan, pernah turun kepada Musa, pernah sampai kepada Isa, dan pernah diberikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan wasiat yang sama akan terus diberikan Allah sampailah kepada manusia terakhir sebelum riwayat kehidupan ini digulung oleh Allah Azza wa Jalla. Apa wasiatnya? Kata Allah, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Sungguh kami, kata Allah, wassayna, berikan wasiat kepada orang yang telah diberikan kitab min qablikum, sebelum kalian, kata Allah, wa iyyakum, bahkan kepada kalian, kata Allah, dengan satu wasiat, anittaqullah. Wasiatnya adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa adalah merupakan satu-satunya alasan bahkan sampai ke saat ini Allah berikan kesempatan hidup di atas muka bumi. Maka orang yang mengaku beriman kepada Allah, panutan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan berlapik kepada alasan yang lain sampai ke saat ini masih betah hidup. Jangan ada jawapan yang lain. Kerana satu-satunya wawasan matlamat dalam kehidupan adalah untuk membajai nilai taqwa dan iman kepada Allah sebelum tarikh kita dipanggil pulang oleh Allah.
Maka pastikan setiap daripada inci perjalanan kehidupan kita itu adalah bermatlamat memperbaguskan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan boleh jadi kita masih sampai ke saat ini Allah berikan kesempatan hidup, urusannya apa tuan-tuan? Kalaulah manusia itu memahami urusan kehidupan dihabiskan daripada pagi membawa ke petang sampai ke malam adalah untuk melampiaskan nafsu makan, maka tidak ada bezanya manusia dengan binatang. Kalaulah manusia merasakan hidup sekadar untuk mencari makan, mohon maaf, sila bandingkan manusia dengan gajah dalam hutan, sama ukurannya, urusannya sama. Bahkan tidak sedikit ada manusia berandaian hidup sekadar, mohon maaf, bekerja. Kalaulah kefahaman manusia itu adalah hidup sekadar untuk bekerja, mohon maaf, dihambatnya pagi, petang, siang dan malam itu untuk bekerja. Sebab itu kalau dipertanyakan kepada kita saat ini, apa urusannya kita di sini? Manusia itu dihantar menginap di atas muka bumi Allah ini. Ada orang yang ukurannya 30 tahun. Ada orang yang sampai 40 tahun. Ada orang yang di sini sudah sampai 50, 60 tahun. Ada yang sudah menjengah 60, 70 tahun. Barangkali kita jauh berlegar di atas muka bumi Allah. Sampai ke titik ini belum paham kita apa yang nak dicari dalam hidup ini. Kerana manusia itu akan terukur bagaimana dia menghiasi kehidupannya tergantung pahamnya tentang erti hidup dan kehidupan. Kalau orang memahami sekadar hidup untuk berfoya-foya menghambat keduniaan, maka dia akan larut dengan keduniaan itu. Bahkan tidak sedikit ada orang kalau ditanyakan tentang persoalan ma makna dunia, belum paham dia. Kegagalan manusia meletakkan tafsiran yang tepat tentang keduniaan inilah yang akan menyebabkan dia larut dalam keduniaan. Kerana Allah yang menjadikan kita manusia, maka yang paling paham tentang urusan manusia nak dilakukan apa di atas muka bumi ini, maka Allah lah yang paling paham, paling tahu apa yang harus kita kerjakan. Bahkan tidak ada seorang pun saya yakin yang meyakini bahawa satu saat ini dia sudah menempatkan namanya di dalam syurganya Allah. Maka sebab itulah daripada 365 hari Allah hadirkan 30 hari. Daripada 12 bulan total Allah hadirkan 1 bulan disebutkan Ramadan. Tuan-tuan, Ramadan itu satu-satunya nama bulan yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Sehebat manapun bulan lain, sehebat apapun Syawal, tidak dirakamkan Allah dalam Al-Quran. Semulia apapun Rajab, Al-Muharram, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, tidak Allah sebutkan namanya, walaupun pada ukuran kemuliaan itu Allah sebutkan, tetapi namanya tidak disebutkan Allah dalam Al-Quran. Satu-satunya nama bulan yang Allah rakamkan dalam Al-Quran, Ramadan. Bahkan satu-satunya bulan yang bersandingan dengan gelar Al-Mubarak cuma Ramadan. Al-Mubarak dari kata barakah. Ma makna barakah? Ziyadatul khair, bertambah kebaikan. Kan kita sebut Ramadan Karim. Karim itu mulia, keberkatannya ada. Apa maknanya barakah? Harus bertambah kebaikan. Maka pastikan bulan ini tidak kita akan biarkan tanpa diisi dengan memperbanyakkan amal. Kalaulah sampai Allah hadirkan di bulan ini, bulan yang terbaik berbanding dengan bulan-bulan yang lain pada ukuran ibadah kita sama, maka tidak harus ke bulan Ramadan. Bulan yang lain juga ada. Sebab itu bulan ini adalah untuk kita memperbanyakkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan esensi daripada Ramadan itu mampu kita jadikan sebagai sempadan dalam kehidupan kita. Ada orang sebelum masuk Ramadan sama ukuran ibadahnya. Setelah dibiarkan bertamu di dalam bulan Ramadan, menjadi alumnanya Ramadan, maka tidak berubah kepada kebaikan akhlak kita, kesungguhan amal ibadah kita. Begitu jugalah, maka ada yang salah dengan puasa yang kita kerjakan. Sebab itu dalil kepada perintahnya puasa, Allah awali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Ini sangat, tuan-tuan, kalaulah Allah mengawali dengan kalimah ya ayyuhalladzina amanu, itu kata-kata bicara romantis daripada Allah. Seolah-olah Allah meletakkan wahai hamba-hambaku yang beriman. Wahai hamba-hambaku yang beriman, kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Perhatikan tuan-tuan kalimah berikutnya, la'allakum tattaqun. Kalau Quran bicara la'alla, kebanyakan kita mentafsirkan mudah-mudahan. Telah diperintahkan, disyariatkan berpuasa
kalian sebagaimana yang telah dituliskan di syariat kepada kaum sebelum kalian, la'allakum tattaqun. Kalau Quran bicara la'alla, itu bukan mudah-mudahan. Umpamanya kita memberikan penafsiran, puasalah kalian, mudah-mudahan kalian bertakwa. Itu kurang tepat. Kerana kalau puasa yang benar sesuai dengan syariat pada hakikat zahiri wa batini, puasanya itu la'alla bermaksud pasti bertakwa. Maka bila mana kita dihadirkan di bulan Ramadan, bila keluar daripada madrasatul Ramadan tidak bertambah ketakwaan kita, wallahi ada yang salah dengan puasa kita. Ada orang yang mendapatkan puasa itu sekadar lapar dan dahaga. Ada orang mendapatkan puasa itu sekadar mengalami rutinitas tahunan. Tidak makan daripada subuh sampai maghrib. Sebab itu sejenak kita berfikir, kenapa Allah hadiahkan Ramadan itu? Ada apa dengan Ramadan? Bahkan makna Ramadan itu apa? Apa yang menghantarkan kita kepada Ramadan? Sya'ban. Sebelum datangnya Ramadan, maka kita menghabiskan 30 hari di dalam bulan Sya'ban. Sya'ban itulah yang menghantarkan kepada Ramadan. Sebelum pergi kepada Ramadan, Sya'ban itu apa? Yang jarang diberikan perhatian. Sya'ban itu dari kata syu'uban. Kita temukan kalimah syu'uban itu pada ayat waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Pada kalimah itu syu'uban. Syu'uban itu artinya berpecah-pecah, berselerakan. Karena kalau kita belajar tentang sejarah, orang Arab masuk bulan Rajab tidak ke mana-mana. Duduk dalam rumah. Sejahil masyarakat Arab sekalipun tidak berperang, tidak keluar rumah. Kerana Rajab itu adalah satu daripada bulan-bulan yang haram. Maka orang duduk dalam rumah. Tetapi bila masuk bulan Sya'ban, orang sudah mulai menyebar, berselerakan, berpecah-pecah. Urusannya cari air. Kerana cuaca mulai panas. Sya'ban itu masuk bulan Sya'ban, orang mulai mencari air, berpecah-pecah. Ada yang ke sana, ada yang ke sini. Kerana meniti hari demi hari di dalam bulan Sya'ban, cuaca mulai panas. Hari demi hari makin panas, makin panas, makin panas. Kemuncak kepada panas disebut dengan Ramdha. Ataupun Ramad, tambah alif dan nun di belakang, memberikan sifat superlatif. Yang paling panas membakar. Terik yang menghangus. Maka disebut dengan Ramadan, artinya yang paling panas membakar, terik yang menghangus. Apa yang nak dibakar? Apa yang nak dibakar? Kalau sekadar sate yang nak dibakar, bulan lain lagi best, bakar terus bakar. Bulan ni, maghrib dulu. Segala-galanya halal habis maghrib. Yang halal habis maghrib. Roti canai halal habis maghrib. Char kway teow pun halal habis maghrib. Sup tom yam daging semua halal habis maghrib. Bahkan isteri sendiri halal habis. Jangan habis maghrib, habis tarawih. Kalau dah habis maghrib, tak tarawih. Maka sebab itulah Allah hadirkan Ramadan adalah untuk mengikis kesombongan yang melekat dalam diri kita manusia. Ini hadiah daripada Allah. Ini tetamu daripada Allah, tuan-tuan. Ini Allah hadirkan saat yang penuh dengan barakah kemuliaan. Sebab itu ada satu isyarat daripada baginda Nabi SAW. Satu saat Nabi dalam waktu untuk menaiki tangga mimbarnya untuk menyampaikan khutbah, tiba-tiba Rasulullah mengungkapkan kalimah amin, amin, amin. 3 kali diulang sebut oleh Rasulullah. Maka usai menyampaikan khutbah, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in wa arda bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tadi kami mendengarkan Tuhan membacakan amin, amin, amin. Kenapa ya Rasulullah? Apa urusan?" Maka baginda Nabi SAW mengatakan, tadi sebentar Jibril datang kepadaku, tiba-tiba membacakan doa. Jibril alaihi salam datang kepadaku membacakan doa. Tuan-tuan, yang tukang baca doa itu malaikat terbaiknya Allah, Jibril alaihi salam. Kalau yang sang tukang baca doa, malaikat terbaiknya Allah, yang mengaminkan doa, makhluk terbaiknya Allah. Apa doa itu Allah Ta'ala atau makbulkan? Sudah barang pasti dimakbulkan Allah. Apa doa yang dibacakan oleh Jibril? Ada 3 rangkaian doa. Yang di hujung itu, Jibril mengawali dengan kalimah celakalah. Ini sangat jarang kita temukan dalam riwayat yang sampai kepada kita. Jibril berbicara tentang kalimah-kalimah yang sebegitu. Celakalah. Padahal Jibril itu guru akhlaknya Rasulullah. Jibril mengawali dengan kalimah celakalah. Bagi orang yang dihadiahkan bertamu di dalam bulan Ramadan, saat berlalu pergi Ramadan, dosanya tidak Allah ampunkan. Maka Rasulullah bila mendengar kalimah itu, Rasulullah tidak mengatakan, Jibril, jangan begitu Jibril. Bukan. Tapi Rasulullah mengatakan, amin. Kerana Rasulullah paham orang yang mensia-siakan Ramadan itu
itu seerti, seakar ataupun semakna dengan orang yang sedang menempah azabnya Allah. Sebab itu Allah berikan Ramadan adalah untuk menghanguskan segala dosa daripada 11 bulan yang telah kita lewati. Maka jangan pernah kita biarkan Ramadan ini, kerana tidak ada jaminan sekali lagi Allah akan pertemukan kita dengan Ramadan al-Mubarak. Esensi daripadanya adalah taqwa, tuan-tuan. Apa makna taqwa? Kerana hidup di manusia itu adalah untuk mencari bekal. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Kalimah ini diulang sebut oleh Allah. Bahkan daripada Al-Quran itu, kalau tidak mustahak urusan taqwa, mustahil diulang sebut 115 kali dalam Al-Quran. Bahkan pemaknaan taqwa itu diulang sebut 245 kali Allah sebut dalam Al-Quran. Menunjukkan bahawa inilah alasan kita hidup di atas muka bumi Allah. Kita beribadah, salatkah, kita berpuasa, kita bersedekah, berorganisasi, apapun yang kita namakan dalam aturan perjalanan kehidupan kita, menjurus kepada makna taqwa. Taqwa al-amalu bi ta'atillah. Melakukan sesuatu amal untuk taat kepada Allah. Itu yang kita ajarkan kepada anak-anak kita. Kalau kita sekadar datang ke masjid sementara menunggu waktu Isya, kalau bulan yang lain, kenapa kita datang ke masjid? Kerana orang semua ke masjid. Oh, jangan begitu jawapan. Kenapa ke masjid? Kenapa ke pejabat bekerja? Kerana untuk taat kepada Allah. Kenapa kita hidup di lingkaran kawasan ini? Untuk taat kepada Allah, memperbaiki kehidupan kita. Itu alasan kita. Kerana kalau kita luruskan niat kita, akan dimudahkan oleh Allah seluruh perjalanan kehidupan kita. Allah bekalkan zuriat. Ini adalah medan takwa kita kepada Allah. Ajarkan hati supaya jawapannya yang terbit daripada lidah dan lisan kita begitu. Untuk takwa kepada Allah. Al-amalu, melakukan sesuatu amal, dasarnya untuk taat kepada Allah. Tetapi sifat daripada takwa itu tidak berhenti di situ. Bukan titiknya di situ, sekadar koma. Ada watarki ma'asillah. Kerana takwa itu harus bersandingan dengan dua hal. Al-amalu bi ta'atillah wa tarki ma'asillah. Orang yang bertakwa itu orang yang berkemampuan menjauhkan dirinya daripada bermaksiat kepada Allah. Sebab itu kalaulah tidak ada dua hal ini, ada dalam bahasa saya sebutkan begini. Ada orang itu Masya Allah suka buat bingung malaikat. Ibadahnya rajin, maksiat tekun. Puasa tak tinggal, tuan-tuan. Mengumpat orang jalan terus. Bingung malaikat. Nak apa manusia ni? Sedangkan manusia itu diberikan panduan oleh Allah untuk mengatur urus kehidupan. Maka di sini, kenapa Ramadan itu disebut dengan madrasah? Kan kita sebut madrasatul Ramadan. Kenapa Ramadan itu disebut dengan sekolah? Madrasah artinya sekolah. Kalau sekolah, ada kurikulumnya. Kurikulum terbesar Ramadan adalah pembinaan akhlak. Kalau disebut dengan akhlak, ada sifatnya vertikal. Akhlak hubungan dengan Allah. Ada sifat akhlak itu horizontal, hubungan sesama manusia. Kalau dengan Allah, maka bulan ini adalah bulan. Kalaulah bulan yang lain nak menemukan satu juzuk daripada surah-surahnya Al-Quran payah. Jangan di bulan ini, tuan-tuan. Pastikan ba'da salat ataupun qabla salatul jamaah, pastikan kita menghabiskan beberapa yang kita mampu baca. Tuan-tuan, Al-Quran itu investment terbesar dalam kehidupan. Dipilih bulan ini untuk Allah turunkan Al-Quran. Kenapa saya sebutkan Al-Quran itu investment terbesar dalam Al-Quran? Kerana berinteraksi dengan Al-Quran itu ladang pahala yang banyak, tuan-tuan. Al-Quran itu jangankan dibaca, ditatap berpahala. Apatah lagi didengar. Apatah lagi kalau dibaca, ditanamkan dalam hati, diterjemahkan dalam amal perbuatan. Maka kalau nak dilihat di mana ladangnya pahala yang Allah ingin ganjarkan, Quran itu. Quran itu mukjizat terbesarnya Rasulullah. Bahkan sampai ke saat ini satu-satunya mukjizat yang masih boleh ditatap oleh kita sebagai umatnya baginda Nabi SAW. Maka bulan ini perbanyakkan dekati Al-Quran. Datangi ustaz-ustaz kita, imam-imam kita, tuan-tuan, untuk pelajari Al-Quran. Paling kurang perbaiki suratul Fatihah. Bacaan-bacaan rukun qauli kita dalam salat. Perbaguskan, tuan-tuan, kerana urusan kita, kesibukan kita harus ke situlah. Kerana kita diberikan hayat oleh Allah sudah terlalu lama barangkali. Bahkan akan diulang-ulang lagi kehidupan itu. Kalaulah sampai Allah hadirkan di bulan yang terbaik, pada saat-saat yang terbaik ini, belum terdetik hati kita untuk insaf kepada Allah. Maka persoalannya, tuan-tuan, kita nak dicampakkan ke bulan mana lagi? Supaya benar-benar kita tubu ilallahi taubatan nasuha. Tubu ilallah, ringkasannya adalah taubat. Maka bulan ini untuk kita sejenak. The power of pause, tuan-tuan. Kita dah menghabiskan sebulan, maka sebentar, sejenak kita berfikir.
Sudah kita lakukan apa dalam kehidupan ini? Sampai ke saat ini makan dengan rezekinya Allah, bernafas dengan udara yang dibekalkan Allah. Sampai di saat ini hidup berkiblatkan arah yang diberikan oleh Allah, berpijak di bumi Allah, bernaung di bawah langitnya Allah. Kalau kita hidup mencari gagasan, mencari matlamat yang lain selain daripada Allah, maka adakah kita yakin kita akan diselamatkan bila mana kita menanggung sakaratul maut? Tuan-tuan ma'asyarul muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Kalau nak ditentukan ukuran keberhasilan Ramadan, bukan sekarang tuan-tuan. Kalau kita nak tentukan keberhasilan Ramadan, bukan sekarang, tapi apabila kita keluar daripada Ramadan, supaya kita membawa esensi takwa itu tuan-tuan. Maka ini jarang orang cermati. Kalau kita sudah mendapatkan Ramadan, apa yang ada dalam diri kita? Bagaimana kita mengukur keberhasilan kita mendapatkan Ramadan itu? Paling kurang Quran berbicara tentang 5 hal. Kalau kita nak mengukur puasa yang kita kerjakan, puasa itu dalam Al-Quran ada 2 istilahnya, as-siyami, as-sawma. Kalaulah as-sawma artinya menahan diri, sifatnya umum. Menahan diri, kalaulah kata hari ini saya tak nak berbicara, tahan diri juga as-sawma. Tetapi kalau menahan diri daripada makan dan minum dan ataupun perkara yang boleh membatalkan ibadah itu, maka disebut dengan as-siyami. Sebab itu kutiba alaikumusiyam, menahan lapar daripada dahaga. Dan satu seakar kata lagi al-imsak, tahan diri. Kita bulan ini prinsipnya adalah untuk menahan diri. Orang Islam itu tidak berbicara lagi tentang hal-hal yang haram. Orang Islam itu bukan berbicara tentang melakukan hal-hal yang boleh mengundang murkanya Allah. Tidak bicarakan itu lagi. Orang Islam itu sudah bergerak kepada menyisihkan hal-hal yang halal. Menyisihkan yang halal. Kita makan halal, tapi bulan ini sedikit demi sedikit disisihkan. Tidur halal. Bahkan bulan ini tidak diajar, mentah-mentahlah kita dalam keadaan penat, letih dan sebagainya, bukanlah asyik-asyik tidur je. Tidak diajar bulan ini. Bahkan kalaulah aktiviti yang lain yang hukum pada asalnya dibolehkan, tetapi diajar untuk sedikit menyisihkan supaya kita tahu itu bukan matlamat dalam kehidupan. Itu cuma alat dalam kehidupan. Makan bukan matlamat, alat dalam kehidupan. Bulan ini diajar. Sebab itu bulan tarbiyah. Supaya kita meletakkan kiblat perlakuan kita. Di manakah unjuran, di manakah destinasi akhir setiap apa yang kita lakukan hidup di atas muka bumi Allah ini. Ada orang menjadikan makan itu sebagai matlamat. Ada orang menjadikan kerja itu sebagai destinasi. Ada orang menjadikan makhluk itu sebagai kiblatnya. Maka Allah ajarkan di bulan Ramadan ini, supaya kita menempatkan posisi yang benar. Hati ini nak diarahkan ke mana? Supaya benar-benar bila mana kita berzikir kepada Allah berbekas dalam hati. Bila mana kita qiyam, ruku', i'tidal, sujud. Sudah ratusan ribu kali ruku' yang kita hasilkan. Berapa kali telah menghadirkan nilai khusyuk kepada Allah? Maka bulan inilah tempat latihan. Maka tuan-tuan, kalau nak diukur keberhasilan Ramadan, ukurlah selepas daripada kita keluar daripada Ramadan. Paling kurang kita mendapatkan 5 hal. Disebutkan dalam Al-Quran, surah Ali Imran, ayat yang ke-17. Orang yang benar-benar mendapatkan nilai taqwa, didikan daripada puasa itu, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfikina wal-mustaghfirin nabil ashari. Paling kurang dapatkan 5 hal. Kalau kita nak mengatakan puasa kita itu berhasil, satunya, jadilah orang yang as-sabirin, orang yang sabar. Kalaulah kita masuk dalam bulan Ramadan, ukuran sabar kita biasa-biasa, keluar daripada Ramadan, pastikan kita menjadi orang yang lebih as-sabirin, sabar. Hari ini kita diajar sabar tuan-tuan. Sabar itu pahalanya tidak ditetapkan oleh Allah, bahkan rahsianya langsung kepada Allah. Bahkan puasa itu orang yang sabar. Kalau tak sabar, mustahil akan puasa tuan-tuan. Mustahil akan puasa. Apabila orang datang kepada kita tuan-tuan, kalau melakukan ibadah yang lain, dia mengatakan, saya solat. Nampak perbuatan solatnya itu. Qiyam, ruku', i'tidal, sujud. Nampak perbuatan solatnya. Kalau dia mengatakan, saya menunaikan umrah. Maka kalau sesuai dengan syariatnya, dia tawaf, sa'i. Nampak perbuatannya secara zahir. Tapi kalau puasa, puasa itu perbuatan yang tidak boleh dilihat dan perkataan yang tidak boleh didengarkan. Puasa tuan-tuan. Bila kawan kita datang hari ini saya puasa. Kan belum tentu. Kerana mukanya ketika berpuasa dan ketika tidak berpuasa sama. Melainkan dia kata, hari ni saya puasa, nasi kat sini. Puasa. Satu iklan kan. Marilah kita gotong royong. Nasi kat sini ada 2 tu. Kamera pula suluh kat situ pula tuan-tuan. Saya pun Masya Allah, tak boleh dihalang, gelak jugalah tuan-tuan. Sebab itu rahsia sabar itu ditentukan oleh Allah.
rahsia sabar itu Allah yang Maha tahu. Kerana puasa itu diajar tentang kesabaran. Tuan-tuan tahu maqam sabar. Sehingga kan ada satu pintu yang Allah khususkan nanti ke dalam syurga. Itu ada banyak pintu. Ada yang pintu yang dikhusus untuk orang salat. Ada pintu yang dikhususkan untuk orang yang berpuasa, yang ikhlas, benar puasanya diterima oleh Allah, Ar-Rayyan. Itu masuk orang yang puasa dan tidak akan melewati ke pintu itu melainkan orang yang ikhlas berpuasa. Ada orang melalui pintu sabar. Sabar itu ada perletakan, kata Al-Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala mengatakan, sabar itu ada tempatnya. Sabar dalam melaksanakan ta'at. Sabar dalam melaksanakan ta'at. Tuan-tuan, ada orang istiqamah ke masjid. Itu bermakna dia sabar dalam beristiqamah. Bukan kerana keturunannya begitu. Ada macam pakcik ni, kalau saya datang lagi sekali tuan-tuan, saya akan nampak wajah-wajah ini kerana rajin ke masjid. Bukan kerana DNA-nya begitu. Dia tak apalah ustaz, dia DNA begini, dia rajin ke masjid. Bukan kerana bahkanya begitu. Tetapi kerana istiqamah. Kalau tuan-tuan, istiqamah itu dari dua istilah. Istiqamah. Kalau ada itu bermakna ada dorongan yang besar. Sesuai dengan ilmu yang dia belajar. Dengan mujahadah hati yang dia perbaiki. Maka dia lakukan, dia hambat hatinya supaya ada dorongan. Menundukkan nafsu. Nafsu itu ammaratul suk. Pada kejalanan biasa yang cenderung untuk bermaksiat. Tapi apabila dengan mujahadah hati naik kepada nafsu yang sudah mampu dikendalikan, nafsu lawamah. Naik setangga lagi nafsu yang sudah berada pada keadaan tenang, yang membantu kita untuk asyik beribadah kepada Allah. Nafsu mutmainah. Perjalanan ke situ. Maka kalau ada orang sabar dalam melakukan amal ibadah, di situlah yang harus kita lakukan. Orang itu sabar. Kalaulah dia mampu puasa setiap hari dengan bersungguh kerana dia sabar dalam melaksanakan taat kepada Allah. Tetapi itu pun lebih mudah kalau nak dibandingkan dengan sabar yang kedua ini. Sabar dalam meninggalkan maksiat. Payah tuan-tuan. Ada orang Masya Allah ibadahnya rajin. Solatnya rajin, dipenuhi bulan ini kalau bulan ini. Sebab itu istilah puasa itu memperbanyakkan amal. Amal itu dalam bulan puasa ini tuan-tuan. Bulan Ramadan al-Mubarak. Di antara yang disebutkan oleh baginda Nabi SAW. Dengan tuntunan itulah para sahabat, para ulama meletakkan itu paling kurang solat kita perbanyakkan. Sudah tidak bicarakan lagi yang wajib tuan-tuan, tapi berbanyakkan yang sunat. Dikumpulkan berapa solat sunat setiap hari yang kita ingin kerjakan. Ini kalau kita ajar anak-anak kita ni bagaimana tuan-tuan. Kadang-kadang kita pun celaru untuk meletakkan bulan ini kena banyak amal. Amal apa yang nak diperbanyakkan? Kita sebut, mungkinlah kalau kepada kawan-kawan kita yang dah 30 tahun, 40 tahun, mereka lebih faham memperbanyakkan amal. Kalau yang 12 tahun, 13 tahun, 11 tahun memperbanyakkan amal. Datang apa amal tu? Dia pun tak tahu. Maka kita tuliskan. Solat yang wajib, laksanakan. As-salatu fi waqtiha. Di antara amal yang Allah paling cintai. Lepas tu diselang-selikan, diajarkan solat rawatib. Kemudian malamnya kita tarawih. Kemudian kita witir. Kemudian kita bangkit lagi sebelum kita sahur. Sahur itu tuan-tuan, bukan ertinya makan. Sahur itu bukan bermakna makan. Sahur itu, tuan-tuan mengketedarahlah sebanyak mana pun sahur, pasti akan diberikan lapar oleh Allah. Ada orang salah faham tentang sahur. Sahur itu tentang keberkatan waktu. Bukan kita makan pada waktu itu sebagai isyarat nanti tak lapar pada waktu zuhur. Tuan-tuan, nanti pukul 10, saya jamin tuan-tuan lapar. Termasuk saya jugalah lapar juga. Sama. Kerana puasa itu, bukan kerana sahur itu akan menghilangkan kita lapar. Puasa itu akan diberikan sifat lapar oleh Allah. Lalu ditahan. Itu puasa. Allah yang memberikan. Adakah kita merasakan lapar itu kerana tidak ada makanan? Berapa ramai orang dulu, ulama pada jalannya, suluk, tidak makan. Bertahun tuan-tuan, tidak diberikan lapar. Kerana itu pada jalannya asbab. Adakah kita merasakan kita minum air yang menghilangkan kita dahaga? Ataupun kita makan sesuap nasi itu yang menghilangkan kita lapar? Kalau itu keyakinan kita, istighfarlah kepada Allah. Kerana itu pun cuma jalanan asbab. Dunia ini pada jalan ikhtiari. Kita berikhtiar makan. Tapi bukan hakikatnya acuan itu memberikan bekas kepada menghilangkan lapar. Bukan. Puasa Allah yang memberikan lapar, kemudian kita tahan lapar itu. Kita makan itu sahur bangun adalah untuk mengambil keberkatan pada waktu sahur. Dan kenapa kita makan di situ? Adalah untuk memenuhi tuntutan fisiologis badan kita saja. Kerana manusia itu kalau dibiarkan tidak makan terlalu lama, mungkin ada efek yang lain. Itu pun pada keizinan Allah. Tetapi kalau orang sanggup bangun sebelum sahur sekadar untuk makan, dia belum faham sahur itu apa.
Sahur adakah dia bangkit? Allah yang bangkitkan. Tujuannya jangan disibukkan dengan makan. Makan adalah ya sunnah baginda Nabi SAW. Tetapi Allah memilih waktu itu untuk kita memperbanyakkan amal. Makan silakan tuan-tuan. Tapi disekalikan dengan keberkatan tuan-tuan. Disebutkan bila waktu yang paling nikmat tidur. Halo? Sebelum dan sesudah subuh. Sebelum dan sesudah subuh itu adalah waktu yang paling nikmat tidur, tuan-tuan. Sebab itu kalau orang yang berjaya mendapatkan waktu itu, Allah siapkan syurga. Syurga itu harganya mahal. Maka nak mendapatkan sesuatu yang mahal, bukan sesuatu yang senang. Yang susah itulah Allah sandingkan dengan sifatnya kepayahan. Payah, tuan-tuan. Melainkan orang yang mudah. Salat itu mudah atau payah? Payah bagi orang yang payah. Dan mudah bagi orang yang mujahadah hatinya, benar takwanya, bersungguh imannya kepada Allah. Dan bulan ini diajar. Kalau bulan ini kita mampu ba'adat salatul isya berjamaah, kita mampu luangkan waktu dalam setengah jam, 1 jam untuk bersalat sunat. Apa ukuran pada bulan yang lain? Sama, waktunya berganjak sama. Berubah daripada saat berganti minit, berubah menjadi jam, ukurannya sama. Kenapa bulan ini boleh, bulan lain tak? Sedangkan waktu sama, perbuatannya sama. Bukanlah bermakna bulan ini Allah gantikan kepala ke bawah, kaki ke atas. Sama, tuan-tuan. Kenapa bulan ini kita boleh susun, atur langkah, tujuan, matlamat kita, apa yang kita jadikan sebagai tumpuan fokus kita. Bulan ini boleh, kenapa bulan lain tidak? Tarbiyahnya di situ. Tarbiyahnya itu, tuan-tuan. Supaya kita sejenak berfikir, nak dibawa ke mana hidup ini. Jadilah orang yang bersabar, tuan-tuan. Sabar dalam melaksanakan taat, sabar dalam meninggalkan maksiat, dan sabar bila mana kita diuji oleh Allah. Wala nabluwannakum bisyai. Kita setiap orang ini ada masalah masing-masing, tuan-tuan. Sebab itulah muka-muka banyak masalah. Yang hitam tu entah ke mana dah, tuan-tuan. Yang putih je ada. Saya ini kali pertama saya datang ke sini. Ni kanda saya banyak kali dah jumpa. Ini kali pertama saya datang ke sini. Hello? Bermakna kalau ini kali pertama, insyaAllah kita berhenti kurang 2 minit sebelum berbuka, tuan-tuan. Tuan-tuan nak tunggu-tunggulah, saya nak balik. Siapa yang merasakan dirinya tidak ada masalah dalam hidup? Dunia itu rumusnya makanul imtihan. Tempat diuji oleh Allah. Kalau kita merasakan kita bebas daripada ujian, atau kita merasakan hidup ini bebas daripada ujian, tuan-tuan, good luck, cari dunia yang lain, bukan di sini tempatnya. Itu para nabi, para rasul, 124.000 orang para nabi, itulah makhluk yang paling banyak diuji oleh Allah. Kalaulah sakit yang kita tanggung saat ini, itu tidak ada apa-apa dengan sakit yang Allah berikan kepada Ayyub alaihi salatu wassalam. Pernah ataupun tidak kita merasakan lapar seperti mana Nabi SAW menanggung lapar sampai diikat di perutnya tali dengan batu itu. Tidak sampai ke tahap itu, tuan-tuan. Kalau kita merasakan kita yang paling banyak diuji, ada orang yang lebih banyak diuji oleh Allah. Kalau kita merasakan kita hebat, ada orang yang akan lebih hebat daripada kita. Kerana sentiasa ada langit di atas langit itu. So itu jangan, manusia itu jangan sombong. Kalau kita di mana nak mengikiskan al-fakhru itu kesombongan ini, bulan ini. Kalau kita merasakan diri kita sombong, kita sedang mewarisi sifat perbuatan daripada makhluk pertama yang berbuat salah kepada Allah. Siapa makhluk yang pertama yang berbuat salah kepada Allah? Azazil. Azazil itu daripada suku bangsa jin, tempat tinggalnya di atas muka bumi ini. Beribadah, hebat ibadahnya sehingga dinaikkan maqam, diambil tinggal dalam syurga. Ratusan tahun tinggal dalam syurga sebelum Allah ciptakan Adam. Azazil daripada suku bangsa jin. Tetapi kerana dia memakai itu labasa. Apa yang dia pakai? Al-Fakhru. Diganti namanya sebagai pemakai. Apa pemakai? Iblis. Apa yang dia pakai? Kesombongan. Kesalahan pertama yang berlaku dalam kalangan makhluknya Allah, bukan zina, bukan meninggalkan solat, bukan syirik, tapi sombong. Sombong itu adalah kesalahan pertama. Dan sombong ini berhati-hati, tuan-tuan. Sombong itulah yang akan membawa manusia kepada kancah dan lembah kehancuran. Tuan-tuan perhatikan sejarah. Manusia itu apabila sudah hinggap dengan perasaan sombong, itulah berawal daripada kehancuran.
Apabila kita diberikan harta yang bertambah, ziyadatul mal, itu kecenderungan untuk sombong. Bukan salah, tuan-tuan. Bukan salah kaya. Bahkan kita orang Islam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Tuan-tuan, berprestasilah hidup di atas dunia ini. Tuan-tuan, kerana kita ini ada duta-duta agamanya Allah. Pastikan kita, tuan-tuan, kalau boleh, kayalah semua. Tapi definisi kaya itu, laisal ghina al-ghina fil aridi, walakin al-ghina fi qalbi. Yang kita usahakan ini adalah merasa cukup dengan pemberiannya Allah. Kalau kita bermatlamat cari daripada pagi, petang, siang dan malam untuk mendapatkan kuantiti yang banyak, belum tentu cukup. Ada orang yang kerja hari ni sampai dah keluar ni, tak kira Sabtu, kerja mesyuarat. Padahal duit dalam bank dah berjuta, tuan-tuan. Kalau kita mengatakan sejuta cukup. Kalau sejuta itu cukup, jutawan itu dah lama berhenti kerja, tuan-tuan. Tapi jangan dikaji lagi. Pindah ke Dubai lagi segala-galanya. Ada orang dah 10 rumahnya, berhenti cari rumah. Bina rumah lagi, cari tanah lagi. Kerana sifat daripada dunia itu tidak akan pernah merasa cukup. Tapi tak salah kaya, tuan-tuan. Rasulullah tidak melarang sahabatnya kaya Abdul Rahman ibn Auf, Utsman ibn Affan, bahkan Khadijatul Khuwailid Al-Kubra. Kaya, semua kaya. Rasulullah tidak melarang. Kerana Rasulullah tahu kaya ini pun tidak sampai mendap dalam hati mereka. Kekayaan hidup di atas dunia itu seumpama kapal di atas air. Tidak salah kapal di atas air. Memang sifat kapal itu di atas air. Tapi salah dan bermasalah kalau air di atas kapal. Tenggelam, tuan-tuan. Kita hidup hanyalah untuk melunaskan episod-episod kehidupan kita. Ada orang diberikan kelebihan harta oleh Allah. Ada orang diberikan kelebihan kecekalan hati. Itu semua kebaikan Allah. Kebaikan Allah. Kerana kalau manusia meletakkan kehebatan manusia itu terukur dari sudut kekayaan, maka yang paling hebat itu Qarun, tuan-tuan. Tuan-tuan kenal Qarun? Hello. Tak kenal Qarun, Tak berani nak jawab, tuan-tuan, Saya pergi ke mana-mana begitulah, Saya pernah tanya soalan, tuan-tuan, kenal Qarun? Kenal, Ustaz. Masya Allah. Saya pun kata dalam banyak-banyak tempat saya berceramah, di situ ada yang kenal Qarun. Tuan-tuan tahu Qarun? Tahu, di sini pun ada yang tahu Qarun. Tapi masih baguslah, kerana saya pernah ceramah satu tempat, ada yang kenal Fir'aun. Kenal Fir'aun? Kenal. Dia kenal Fir'aun. Tapi masih bagus. Ada saya ceramah satu tempat, ada yang kenal Iblis. Kenal Iblis? Kenal, Ustaz. Tuan-tuan, sedikit kita belajar tentang sejarah, tuan-tuan. Sejarah itu dari kata syajaratun. Tuan-tuan nak balik pun tak boleh, hujan. Saya basah sikit tadi. Nampak pasal subuh tadi. Sejarah itu dari kata syajaratun, pokok. Orang yang belajar tentang sejarah itu bermakna dia belajar tentang pokok kehidupan. Bahkan fitrah manusia itu apabila dikhabarkan tentang sejarah, ada ketertarikan. Kita itu minat sejarah, setiap orang, fitrah. So itu apabila kita sesuatu bangsa itu diperkenalkan kepada sejarah leluhurnya, ada ketertarikan. Ada ketertarikan. Sebab itu Al-Quran 1/4 isinya adalah sejarah. Allah faham, Allah menjadikan manusia, Allah letakkan sirah-sirah kerana Allah faham. Manusia itu apabila dikhabarkan tentang sejarah, ada ketertarikan. Jangankan kita yang dah besar, tuan-tuan, budak-budak ni kalau dengar sejarah, minat. Barangkali itulah yang diberikan kepada. Itulah sebab kenapa Mak Kilau itu sampai beratus juta untung, tuan-tuan. Dah beratus juta untung. Produser dia berhenti buat filem. Tak turun naik mahkamah sekarang ni, tuan-tuan. Bini dah 2 dah tu. Tak ada kaitan, tuan-tuan. Jangan saman saya pula, Saya tak ada urusan. Qarun itu, dalam satu riwayat sampai kepada Qarun itu sezaman dengan Nabi Musa, sezaman dengan Nabi Harun. Nabi Harun itu abang kepada Nabi Musa. Bahkan sezaman dengan Fir'aun. Sezaman dengan Fir'aun. Qarun itu abid, asalnya abid, tuan-tuan. Bahkan ada riwayat sampai kepada kita, Qarun itu di antara ulama'nya Bani Israel. Bahkan dalam satu riwayat sampai kepada kita, Qarun itu manusia yang paling fakir di zaman. Bahkan dalam riwayat sampai kepada kita, Qarun itu ada hubungan bau-bau bacan dengan baginda Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Qarun itu, tuan-tuan, paling pantang melihat orang fakir. Padahal dialah yang paling fakir. Itu sebelum diberikan. Qarun itu orang susah yang paling pantang melihat orang susah. Pasti akan dibantu. Padahal dialah yang paling susah. Asalnya Qarun itu abid, yang tekun kuat beribadah. Kerana sudah tidak tahan melihat orang susah, orang fakir, maka Qarun itu mendatangi Nabi Allah Musa. Ya Nabi Allah Musa, mintalah kepada Allah, berikan aku kekayaan. Nescaya akan aku musnahkan kefakiran, kemiskinan di bumi Mesir ini. Itu hajatnya Qarun. Qarun itu bila diuji dengan Allah, susah lulus.
Tapi bila mana diuji dengan senang, berganti hobinya. Daripada hobi bantu orang, bila diberikan kekayaan, hobinya pergi ke pasar-pasar, ke pekan-pekan. Kalau ada bazar Ramadan, dia pergi jugalah. Lalu bila dia pergi ke khalayak ramai, lalu apa yang keluar dari lidah dan lisannya Qarun? Akulah Qarun, orang kaya. Cuba kalian lihat kekayaanku. Oh, kekayaanku tidak ada urusannya Tuhannya Musa. Tidak ada urusannya Tuhannya Harun. Ini hasil titik telur. Lulus diuji dengan susah, tapi bila mana diuji dengan senang. Dia melihat, coba kalian lihat kekayaanku ini. Tuan-tuan, kayanya Qarun menyuruh, Qarun itu suruh hamba-hambanya usung. Mereka usung itu bukan gudangnya, bukan petinya, tuan-tuan. Kunci kekayaan Qarun itu diusung. Akulah Qarun, orang kaya. Coba kalian lihat kekayaanku. Dibawa oleh hamba-hamba. Kayanya Qarun, tuan-tuan. Tuan-tuan tahu nisbah kekayaannya Qarun. Kayanya Qarun sampai ke hari ini hartanya masih dicari orang. Tuan-tuan gali dekat depan, jumpa emas, harta karun. Padahal Qarun tak pernah sampai di sini pun. Putrajaya tak pernah wujud pun zaman Qarun itu. Tapi nisbah kekayaan Qarun, harta karun. Tuan-tuan, harta karun, baru perasan. Harta karun. Kayanya Qarun itu. Akhirnya ditenggelamkan Allah, larut dengan kekayaan. Sebab itu barangkali lah Allah belum memberikan kekayaan. Tuan-tuan, orang kaya semua. Tapi belum Allah lunaskan kekayaan seperti yang kita nak. Barangkali itulah cara Allah menjaga kita. Sebelum kaya rajin ke masjid. Dah kaya sedikit jalan ke masjid dah tak ingat, tuan-tuan. Sebelum kaya, sebelum banyak duit, pantang jumpa orang, dia dulu angkat tangan, Assalamualaikum. Dah kaya sikit, tuan-tuan, kepala ke atas, tak nampak ada orang, tak injak ke bumi tu, kuntilanak jalan. Kerana kalaulah diletakkan ziyadatul mal, barangkali mudah untuk sombong. Tapi tidak semua orang kaya sombong. Di sini masya-Allah, di tengah-tengah masyarakat kita ramai orang yang diberikan kekayaan oleh Allah tetapi bersifat dengan dermawan. Bahkan kita merasakan kalaulah hebatnya terukur manusia itu kehebatannya dari sudut kekuasaan, kerajaan, pengaruh, kedudukan, maka yang paling hebat itu Firaun. Tuan-tuan kenal Firaun? Hello? Kenal Firaun Tuan-tuan, satu saat Iblis pernah datang kepada Firaun. Huruf Ain itu bukan daripada Kaishum, tuan-tuan, bukan daripada hidup. Huruf Ain itu makharijul huruf di sini. Kalau kita tutup hidung pun boleh menyebutkan huruf Ain dengan baik. A'udzu sini. A'udzu. Kalau a'udzu masuk hidung salah. Satu saat Iblis datang kepada Firaun. Firaun, kau toleh, kau lihat, kau kenal tak aku ni? Firaun toleh. Kenal engkau Iblis. Mustahil tak kenal, kau baik itu. Kata Iblis kepada Firaun, Firaun, kalau nak dibandingkan aku dengan engkau dari sudut kekuatan, aku jauh lebih kuat daripada engkau. Diiyakan oleh Firaun. Ya, Lis. Ngaku juga dia. Bahkan Firaun, kalau nak dibandingkan aku dengan engkau dari sudut kekuatan, kekuasaan, aku jauh lebih berkuasa daripada engkau. Ya, Iblis. Selevel Firaun pun mengaku. Dia tahu. Ya. Bahkan Firaun, kalau nak dibandingkan aku dengan engkau dari sudut kepintaran, aku jauh lebih pintar daripada engkau. Diiyakan oleh Firaun. Firaun tahu. Ya. Tapi ada satu hal aku kalah dengan engkau. Iblis pun mengaku ada satu hal dia kalah dengan Firaun. Ada satu. Kata Iblis kepada Firaun, walaupun aku lebih kuat, walaupun aku lebih berkuasa, walaupun aku lebih pandai daripada engkau, tetapi kesemua keistimewaan itu tidaklah sampai memberanikan aku untuk mengaku jadi Tuhan. Tuan-tuan, tidak ada satu riwayat pun sampai kepada kita Iblis pernah mengaku jadi Tuhan. Kerana Iblis itu tahu siapa Tuhan. Tapi engkau Firaun, siapa berani mengaku jadi Tuhan? Itulah aku list. Ana rabbukumul a'la. Kalimah itu dirakamkan Allah dalam Al-Quran. Bila mana diberikan kekuasaan, kerajaan, kedudukan, kalau tidak sesuai dengan rasional iman, panduan ilmu yang benar, kekuatan akidah dan iman yang benar, maka manusia sombong. Maka bila mana Allah uji dengan kekuasaan, pengaruh, kedudukan, hati-hati, tuan-tuan. Maka kesemua hal itu, jangan kita pernah ada kesombongan. Kesombongan itu boleh datang dengan ziyadatul mal. Yang tadi, ziyadatul mausim, kedudukan. Ziyadatul ilmi, bertambah ilmu. Manusia boleh sombong. Ziyadatul ilmi. Tetapi, satu yang kita terlepas pandang, tuan-tuan. Ziyadatul ta'ah. Bertambah taat pun manusia boleh sombong. Iblis itu bertambah taat, manusia boleh sombong.
Hati-hatilah tuan-tuan, Masya Allah, ini yang bulan-bulan Ramadan ini Allah akan uji. Ujian itu akan datang daripada pelbagai bentuk. Kerana Allah ingin melihat di mana hati kita. Ada orang Masya Allah beribadahnya Masya Allah selepas daripada solat, maka dia pun solat sunat, dia pun tanya kawan dia, saya hari ini Masya Allah, Allah berikan hidayah lebih sikit, solat sunat 8 rakaat 12 rakaat. Awak berapa rakaat? 2 rakaat. Dah sikit. Keluar daripada itu. Saya tadi solat sunat berapa rakaat yang saya beritahu tadi? 12 rakaat. Alhamdulillah, kita ni Allah pilih. Bukan macam orang tu tak datang ke masjid. Ziyadatut ta'ah. Bertambah taat manusia boleh sombong. Pengisian Ramadan untuk mengikis kesombongan itu. As-sabirin was-sadiqin, membenarkan apa yang nak dibenarkan seluruh kehidupan kita. Orang yang as-sadiqin adalah orang yang membenar. Yang benar itu tetap benar, yang salah itu tetap salah. Kerana prinsipnya jelas. Innal halalu bayyinun wa innal haramu bayyinun. Katakan sesuatu yang hak itu pasti yang hak, yang batil itu pasti yang batil. Wal qanitin adalah orang yang istiqamah yang tadi tuan-tuan. Bulan Ramadan ini mengajar kita istiqamah. Ada orang daripada malam pertama tarawih sampai ke malam terakhir sebelum Allahu Akbar. Tuan-tuan, tutup ke mic kan. Takut orang kata dah raya ke kita. Bangun-bangun daripada tidur dah raya ke kita. Dia tidur sebulan tuan-tuan. Istiqamah itu payah tuan-tuan. Nak ke masjid, ini tuan-tuan saya berikan rumus. Nak ke masjid senang, wallahi. Nak salat senang, nak sedekah senang. Yang susahnya istiqamah salat, istiqamah ke masjid, istiqamah sedekah, itu yang payah. Tapi kalau ada orang mampu melakukan, itu sedang dipersiapkan Allah jalan menuju ke syurga Allah. Dan dalam keramaian, kerumunan manusia yang Masya Allah diberikan hidup kesempatan di sini, ini yang dipilih oleh Allah. Secara kebetulan, mustahil. Dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal qanitin wal munfiqin. Infak ni bulan ni tuan-tuan, perbanyakkan sedekah. Kalau disebut dengan sedekah, jangan difikirkan kuantiti. Munfiqin itu berikan tuan-tuan. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sifat daripada pemberiannya Rasulullah sebelum sempat diminta Rasulullah berikan. Itu kadang-kadang kita ni sampai ditagih-tagih itu pun kadang-kadang nak beri sedekah itu pergi dulu. Dipikir-pikir dulu Masya Allah. Sedekah itu pada maqam yang tertinggi sudah tak difikir. Kita ni kadang-kadang datangnya banyak tu. Datang apa ni dalam bagi ni kan habis ni. Padahal sebelum dia ada tu tak ada dulu Allah berikan. Apa yang menghalang kita daripada meletakkan hati? Luruskan hati. Ini adalah aturannya Allah. Kita bekerja tuan-tuan, atur. Kewangan itu aturlah. Tetapi apabila kita nak beribadah kepada Allah, maka berikan, jangan pernah sayang tuan-tuan. Kerana itulah barangkali asbab kita akan ke syurganya Allah. Kalau kita sudah mulai berkira-kira untuk infak, Allah akan berkira-kira untuk mengatur urus memberikan kesenangan kepada kita. Kalau disebut dengan kekayaan, jangan fikirkan cuma duit. Kesenangan itu banyak. Ada orang Masya Allah, saya duduk daripada tadi tuan-tuan, hampir sejam. Tidak apa saya tengok, saya pernah ceramah satu tempat tuan-tuan. Ada seorang pakcik, dia duduk menyengging. Daripada awal Assalamualaikum ila Assalamualaikum. Saya kata pakcik tak lenguh ke? Ini yang paling bagus ni Ustaz ni. Ini belum lagi yang kita tengok nak dengar ceramah macam ni. Yang bercakap guna mesin. Tuan tak pernah lihat. Saya dah ribuan tempat barangkali dalam luar negara. Ada tuan-tuan. Tapi istiqamah. Ada dulu seorang 63 tahun tidak pernah meninggalkan solat berjamaah fil masjid dalam keadaan ni mata buta, tidak ada kaki. Dihambat ni tali tuan-tuan. Dihamparkan, dipegang tali. Setiap kali datang subuh ni. Di sini Masya Allah kaki lengkap. Tangan lengkap. Bahkan ada seorang budak tuan-tuan, namanya Muaz, 3 tahun hafaz Quran 30 juzuk. Kita dah 40 tahun tuan-tuan. Itu 3 tahun 4 tahun hafaz Quran. Kita dah tuan-tuan 40 tahun. Qul ya ayyuhal kafirun, tak jumpa jalan keluar. Pusing. Ini bukan kat sini Masya Allah. Imam bagus, yang lain-lain bagus. Kita Masya Allah rakaat pertama Al-Baqarah, rakaat kedua Al-Maidah. Qul a'udzu birabbin nas tuan-tuan. Alhamdulillah bagus. Yang terakhir, apa yang harus kita dapatkan ukuran keberhasilan Ramadan? Al-mustaghfirin. Jadilah orang yang sentiasa minta ampun kepada Allah. Minimum basahkan bulan ini tuan-tuan. Di saat kita mempersiapkan juadah untuk suami kita, untuk orang tu, astaghfirullah, astaghfirullah. Ghain itu ditarik sedikit tuan-tuan. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Bila mana kita untuk menghadirkan nilai khusyuk, bila mana kita istighfar kepada Allah, bila mana kita menyebutkan perkataan astaghfirullah itu, layangkan dosa kita ni tuan-tuan. Zikrul dhunub al-madiyah. Kita itu harus mengingat dosa-dosa yang kita lakukan. Kalau kita, manusia itu kalau cenderung untuk melupai dosa yang pernah dilakukan, itulah ada kecenderungan untuk mengulang dosa itu. Maka 5 tadi itulah ada prinsip daripada ukuran sama ada kita benar-benar mendapatkan Ramadan al-Mubarak. Boleh jadi Ramadan yang kita lewati itu tidak ada beza dengan Ramadan yang telah kita lewati. Tetapi tuan-tuan, saya sebutkan ini sebagai pengakhiran. Ramadan yang sedang kita jalani saat ini bukan Ramadan yang biasa-biasa. Kerana kita telah diberikan ujian 2 tahun, 3 tahun dengan ujian yang berat. Maka inilah kesempatan tuan-tuan. Jangan bazirkan waktu lagi tuan-tuan. Jangan bazirkan waktu, melainkan kita hiasi saat demi saat ini untuk berprestasi dalam kehidupan kita. Maka akhirnya tuan-tuan, jagalah hubungan kita dengan Allah. Perbaguskan solat kita, tingkatkan kualiti solat kita. Perbanyakkan zikir dan istighfar kepada Allah. Perbanyakkan salawat kepada baginda Nabi SAW. Jagalah hubungan kita sesama dalam kerukunan masyarakat seagama, seakidah ini tuan-tuan. Dan jagalah hubungan dan kerukunan umat antara agama tuan-tuan. Kerana kita duta agamanya Allah. Barangkali kawan-kawan kita yang di luar tabir Islam tidak melihat keindahan Islam. Bukan kerana tidak sempurna Islam, tetapi keindahan Islam itu kadang-kadang tak tampak pada peribadi kita tuan-tuan. Kerana kita, Masya Allah, cukup disayangkan kalau kita tahu ada kawan kita yang baik. Kalau tidak mengangkat kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, meninggal, kita tahu hujung-hujungnya ke mana. Maka tampakkanlah tuan-tuan, kita sebab itu bersifat ihsan kepada orang. Kerana setiap orang harus disirami dengan iman kepada Allah. Kita tidak bercakap tentang soleh individu hari ini, tetapi soleh sosial. Setiap orang itu harus mendapatkan keyakinan bahawa Allah lah satu-satu zat, khaliqul insan wa khaliqul alam. Maka manfaatkan Ramadan kali ini tuan-tuan. Mudah-mudahan Ramadan kali ini adalah lebih baik daripada Ramadan-Ramadan seterusnya. Kalau ditakdirkan Allah, ini adalah Ramadan yang terakhir dalam kehidupan kita. Kita berdoa kepada Allah, inilah yang akan menjadi asbab untuk Allah kumpulkan kita di dalam syurganya nanti, insya-Allah. Saya tidak berhajat untuk panjangkan tuan-tuan. Saya rakamkan apresiasi. Alhamdulillah, terima kasih atas kesudian untuk bersama-sama memberikan wang kepada saya, berbagi. Saya tidak berhajat untuk mengajar, kerana kalau diukurkan ilmu, barangkali saya yang paling dangkal ilmunya di sini. Cuma hanyalah menyampaikan, balighu anni walau ayah, sampaikan daripada aku walaupun sepotong ayat. Mudah-mudahan Allah memberikan ridhanya kita di sini. Dengan ridhanya Allah itulah yang akan menghantarkan kita ke dalam syurganya Allah, insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamdal hamidin, hamdan syakirin, حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمعلمين والمعلمات والمجاهدين والمجاهدات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رمضان، اللهم بارك لنا في رمضان، اللهم
اللهم بارك لنا في رمضان وبلغنا في ليلة القدر. اللهم اختم لنا بالإسلام، اللهم اختم لنا بالإيمان، اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم والله الآخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.